ام القران السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد مسيمسيمان اني ملوك القاصكان، احنا ما سي باقي برده على ايات 5 5 6 6 7 دي سوره روم، kalian memiliki tafsirin kasir turun buka pada jilid ke-7 muka surat 260. فاطم بالله من الشيطان الرجيم. ويوم تقوم الساعه يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعه كذلك كانوا يؤفكون وقال الذين اوتوا العلم والايمان لقد لبستم في كتاب الله الى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون فايوم يومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون tapi kamu selalu tidak meyakininya. Maka pada hari itu tidak manfaat lagi bagi orang-orang yang zalim permintaan keuzuran mereka dan tidak pula mereka diberi kesempatan untuk taubat lagi. Di sini Allah mengkhabarkan tentang kejahilan puak kafirin di dunia juga akhirat. Di dunia mereka dapat melakukan apa sahaja, menyembah berhala, menyembah nafsu syahwat mereka, mengikut kepada godaan dan seruan syaitan. Sedangkan di akhirat masih lagi terdapat kejahilan yang masih lagi kekal dan pergi sebahagian mereka. Di antaranya ialah sumpah mereka bahawa mereka tidak tinggal kecuali sesuatu saat sahaja. Ini telah pun kita pelajari dalam satu bab daripada balagha iaitu sebutan as-sa'ah di sini merupakan jenis tam walaupun berbeza dia sudut makna tapi sebutan itu bagi menekankan bahawa hari ini milik Allah SWT sekalipun dirasakan panjang tapi hari itu milik dia. Allah mampu beri kepada seorang itu memfungsikan hari untuk diisi dengan perkara-perkara kebaikan banding dengan mereka yang lalai. Maka diingatkan kita berkali-kali disumpah dengan nama-nama waktu. Contohnya wal-asr demi waktu asar ataupun demi masa. Ikut setengah tafsiran menafsirkan di situ demi waktu asar maka tuan-tuan di mulia kasihan kepada waktu ini milik Allah ada orang yang diberi keberkatan seharian yang berlalu pengisiannya Masya Allah hebat sekali dengan baca Al-Qurannya dengan Tuhannya dengan menziarahi orangnya dengan salat pada awal waktunya salat-salat yang mengikuti kabliah dan ba'diahnya kemudian bangun tahajud mohon kepada Allah SWT maka si mukmin begitulah kehidupannya dapat diisi dengan penuh kebaikan keberkatan pada waktu yang dianugerahkan buatnya sedangkan si kafir dia sudah tertipu bahawa di dunia dia hidup mengikut hawa nafsunya. Nanti di akhirat dia nak menunjukkan ketertipuannya dan kebodohannya sekali lagi bahawa dia memperdebatkan kepada Allah waktu yang diberikan itu sesaat cuma. Pendeknya waktu tersebut. Ingat ya, tadabur kita kepada ayat ni seperti dalam kitab beri satu tadabur iaitu mengajar kita sebenarnya hakazah wallahu Law kana lahu qimah la kam baqau fi. Maka begitulah kehidupan yang dipenuhi dengan perkara-perkara lagu dan juga lahu perkara-perkara sesia ni sebenarnya tidak ada nilai nilai di sisi Allah SWT lagi saat masuh mahsubata min umurik itu semua tidak dikira daripada waktu kehidupan kamu kalau dia berikan kepada kamu 70 tahun umur maka pada 20 tahun kamu mengenal hal, -hal haram maka segala keburukan yang lakukan seperti itu dihapuskan oleh Allah Al-Islam ya jubu ma qablahu aslam ta'ala ma aslafta min khairin pernah kita belajar di hadith ini bahawa seluruh Nabi kepada para sahabat bila mereka masuk Islam segala kebaikan kamu dikira dan keburukan kamu digugurkan oleh Allah SWT manakala kalau kamu hidup dalam abad dan juga fawdha maka semua itu akan menjadi di beban untuk kamu di akhir nanti betapa kamu rasakan sikitnya waktu kenapa terlalu banyak kelalaian yang berlaku dalam kehidupan kamu ini ibrah dia ayyamul lahwi wal abas wal fawda laysat mahsubatan min umrik bahawa hari-hari perkara yang melalaikan yang kamu lakukan itu semuanya tidak dikira dalam umur kamu menyebabkan singkatnya waktu yang kamu rasakan kamu berada di dunia dahulu maka muslim-muslimat yang mulia Allah sekalian. kita dapat lihat di sini penceritaan tentang kiamat begitu detail dan inilah satu kekuatan yang ada pada Al-Quran bila Allah SWT mengumumkan dipermukakan kepada kita kita dapat rasa seolah-olah ia berlaku di hadapan mata kepala kita ini yang dipanggil sebagai kekuatan lafaz dan juga makna kepada Al-Quran seperti disebutkan oleh Imam Abdul Qahir Al-Jurjani begitu juga ditekankan oleh Sayyid Qutub dalam uraiannya dalam Al Taswil Fani bagaimana kekuatan Quran itu di maknawiahnya lafziahnya yang akan bawa kita merenungi dan merasakan seolah-olah kita bersama-sama dalam gambaran yang dikemukakan itu jadi si kafir bersumpah dalam kejahilannya, kebodohannya bahawa seperti yang telah kita pelajari di sini kata jika kanu yufakun ni tashbih betapa di dunia dahulu mereka telah pun ditertipukan ataupun tertipu dengan apa yang mereka lalui bahawa semuanya itu merupakan kesunokan barulah mereka sedar dan sekarang ketertipuan itu mereka nak bawa punggah bersama-sama dengan mereka di akhirat supaya berdebat kepada Allah Subhanahu Wa Taala meminta supaya dikembalikan sebab itu kita dapat lihat dalam ayat-ayat yang dibawakan ini bila Allah Subhanahu Wa Taala dikhabarkan dalam ayat ke-57 fa yawma idzin la yanfa'u alladhina zalamu ma'dziratuhum wa la hum yusta'tabun maka di sini Allah menggambarkan tidaklah mereka itu diperluang untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jadi fa fi hadzal yawm la tanfa'u haula'il mujrimin ma'dziruhum amma fa'alu jadi pada hari ini si mujrim orang-orang kafir ini tidak berguna lagi sebarang alasan mereka kemukakan untuk mereka mendapat pertimbangan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala kerana waktu untuk memberikan pertimbangan waktu untuk mereka bertaubat sudah pun tiada sebenarnya maka sesuai lah pendekatan atau pilihan perkataan yang digunakan di sini walahum tabun berbeza daripada di sana wa yasta'atibu famahum minal mu'tabin apa-apa dengar ini hati dan dikasih sekalian jadi dalam peringatan di sini sebagaimana mereka terpaling dari fakta yang sebenarnya tentang jangka waktu tinggal di dunia ketika mereka berada di dunia dahulu seperti demikian itu pula lah mereka ni terpaling di dunia dari hak kepada yang batil dari kebenaran kepada pembohongan maksudnya bahawa mereka berbohong dalam sumpah dan perkataan mereka bahawa mereka tidak tinggal di dunia melainkan hanya sesaat sedetik sahaja juga bahawa mereka terpedaya dan terbuai dengan keseronokan perhiasan kesenangan kemewahan hidup ini kerana ini dijelaskan dan tujuan supaya mereka mengetahui dan menyedari hal itu sehingga barangkali boleh membuat mereka sedar dan insaf kerana Quran bukan diturunkan untuk orang beriman sahaja tetapi perlu dibacakan dan disampaikan kepada mereka yang kafir lalu meninggalkan keangkuhan mereka dan keras kepala mereka serta mahu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi di sini mengandungi pengertian menunjukkan bahawa sikap persistennya mereka ni dalam kekafiran telah memalingkan mereka dari mikirkan mana yang hak serta meyakini mempercayai adanya al-ba'ath iaitu kebangkitan semula oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian Allah membawakan jawapan dan tanggapan orang mukmin terhadap pernyataan orang-orang kafir pada hari kiamat. Wa qala allazina utul ilma wal iman laqad labistum fi kitabillahi ila Kata Imam Ibn Jarir Tabari dalam tafsirnya, bahawa sini antara bab takdim dan juga takhir, ada benda yang ditakdimkan iaitu ada min maqadim al-kalam wa ta'wilha qala alladhina utul imana wal ilm laqad labisun fi kitabillah kata imam ibin jad al-tawariyah tafsirnya bahwa di sini antara bab di takdirkan juga taakhir yang sebenarnya ayat ini bermaksud dan katalah mereka yang dikurniakan iman dan juga dikurniakan ilmu bahawa didahulukan perkataan ilmu di sini kerana dengan ilmu menambah iman seseorang mendekatkan diri kepada Allah SWT. tapi para sahabat dahulu mereka beriman kemudian mereka mengetahui perbezaan kita dengan mereka oleh kerana ayat-ayat daripada surah rum ni kalau kita perhatikan daripada awal lagi disebut tentang ilmu, disebut tentang tafakur, disebut tentang yasma. Cuba lihat sama-sama daripada awal penggunaan perkataan ilmu yang berkaitan dengannya. Bermula daripada ayat yang ke-6 walakin aktsara anas la ya'lamun. Kemudian ayat ke-7 ya'lamuna zahiram min alhayati dunya. Kemudian ayat yang ke-8 awalam yatafakkaru fi anfusihim. Tengok ya'lamun, kemudian yatafakkarun, kemudian ayat yang ke-9 awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatul alladhina min qablihim yanzuruna juga telah kita pelajari ini satu ayat yang merujuk kepada berfikir kerana an-nazara yang maksudkan di situ iaitu an-nazara athaqiba pandangan yang mendalam kemudian disebut ayat ke-21 oleh Allah SWT inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun dah berapa dah ada empat kemudian masuk ayat yang ke-22 inna fi dhalika la ayati lil alimin juga berkaitan ilmu masuk ayat ke-23 liqaumi yasma'un yasma'un ini juga satu bab daripada berfikir mendengar menggunakan akal. Kemudian ayat 24 liqaumi ya'qilun. Lihat dah berapa? Lapan. Kemudian merujuk pada ayat yang ke-28 kita dapat lihat. Kadzalika nufasil ayati liqaumi ya'qilun. Lagi perkataan ya'qilun digunakan. Kemudian ayat ke-30 walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Ya Diulangi lagi perkataan ilmu. Kemudian ayat ke-34 fatamata'u fasawfa ta'lamun. Ta lagi perkataan ilmu. Kemudian ayat ke-41 la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri ma kasabat ayyinas. Yudhiqahum ba'dhal ladhi amilu la'allahum yarji'un yarji'un juga merujuk kepada yang alamun ya tazakkarun ya berfikir kembali kepada Allah SWT kerana dalam perkara rujuk yang dimaksudkan di situ adalah berfikir bahawa segala musibah yang berlaku di muka itu kerana salah satu, satu faktornya kejahatan tangan-tangan manusia yang kejauh daripada Allah SWT satu perkara yang dituntut untuk berfikir menatijah akan untuk kembali kepada Allah SWT kemudian juga perkataan kita belajar Bawang -Bawang, hadun untuk mereka mereka telah bersiap kembali yang enak yang menyeronokkan yang menggembirakan yang telah kita bayangkan perkataan mihad, iaitu maksud di sini sarir umpama mahdi iaitu buayan untuk si anak tidur maka itu juga memerlukan satu pemikiran bila seorang berfikir dia akan kembali kepada Allah SWT maka sewajarnya dalam diri dia berusaha untuk memperbaiki amal salih yang dilakukan itu yang akan menjadi pertimbangan di sisi Allah SWT tengok lagi kemudian ayat ke-4 Allah menjelaskan di sini wahuwa la'alimul qadir alim juga perkataan yang merujuk kepada ilmu walaupun dia merujuk kepada hak Allah SWT tapi ia adalah satu peringatan untuk manusia menggunakan ilmu bertujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT lihat lagi perkataan yang berlunam yang sedang kita tumpukan sekarang walakinakum kuntum la ta'alamun berapa kali tuan-tuan penggunaan perkataan ni kalau kita kira sebelum satu, dua, tiga empat irji'un kemudian ta'alamun pada ayat ke-34 ini sudah yang kelima kemudian perhatikan pada ayat ke-8 ya'akilun yang keenam. kemudian ayat ke 40 la ya'lamun ketujuh maka penggunaan perkataan yang merujuk pada fikir ni sebenarnya nak mengajak manusia dalam mereka membina empire membina ketuanan menjadi bangsa yang kuat contoh yang telah kita bincangkan daripada awal lagi kekalahan tentera Rom di tangan Parsi nanti Rom akan menang semula dan kemenangan Rom itu menandakan kemenangan Islam maka umat Islam nak jadi umat pencatur pentadbir dunia mereka mesti memiliki sifat yang namanya kaitan di antara akal ilmu tafakur dan juga perkataan-perkataan yang membawa kepada muaranya menggunakan akal fikiran. Sebab so, itu kalau kita perhatikan perkataan yang digunakan oleh Quran, ya aqilun, aqilun ni masing-masing merujuk pada 22 dan 24 kali. Begitu juga perkataan ni ya perkataan na aqilu, aqalu yang pernah kita bincangkan juga dalam surah Al-Ankabut sebelum ini. Ini semua sekali. Kira semua ada berapa? 22, 24, 46, kemudian 49 kali. Apa saja yang merujuk perkataan akala. Itu sifat manusia bila difungsikan akal itu akan membuahkan satu perkara yang pernah kita bincangkan ini namanya hikmah saya nak bawa bahasan ini berlanjut untuk tuan-tuan faham dan ada kaitan dengan kisah yang saya bawakan pada kuliah yang lalu kisah tentang Imamul Haramain yang tersedak ketika menyampaikan pidatonya kuliahnya kepada anak, -anak murid walau hal perkara itu tak pernah berlaku pada hidupnya insyaAllah kita akan lihat kali ini yang kuliah akan datang kaitan perkataan merujuk pada ilmu ni merujuk pada hikmah merujuk kepada perkataan akal ini semua adalah tunggak dan asas kepada kejayaan seorang manusia untuk mempunyai kepimpinan yang cemerlang di sisi Allah dan di sisi manusia. Insya-Allah kita akan huraikan yang kuliah datang banyaknya sebutan perkataan naqala dengan tasrifnya taqilun yaqilun naqilu aqalu na ni semua adalah merujuk kepada penggunaan akal dengan cara yang betul yang diprogramkan untuk mentaati perintah Allah dan rasulnya. Insya-Allah kita akan lihat kaitannya juga dengan perkataan tafakkur, kaitannya juga perkataan ulul albab, kaitannya dengan hikmah. Dia seumpama disebut oleh Abdul Rahman Habanakal Maidani bahawa yang merujuk kepada bagaimana kita mentajjirkan surah Manhaj tafsir Quran ni mestilah manhaj syajarah. Itu pokok yang kita fahami dengan dahan, batang, pucuk, ranting, daun semuanya membawa kepada tauhid, akidah yang benar kepada Allah Subhanahuwataala. Insya-Allah kita akan hadan kuliah katang. Wallahu ala mursaluhu ala sina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan kuasa